Kehadiran dayang-dayang. Gemas selayu ayah menghantar ke sekolah, bergunalah ilmu bila dewasa. Cabutan, cabut. Eh, nama panda ada ke? Nanti! Oh, menang! Tanya! Panda sini! Nanti! Betul lah nak dekat raya. Aduh. Tu lah tadi gelap kau orang. Besar ni kentut. Eh, buat kentut, buat kentut. Lanjut!
Oke, dah. Nombor 2 dah tadi. Ha. Salah. Turunkan. Ambil. Ini 1 2 3. Bella. Allah selamatkan Haja Maimun. Allah, alhamdulillah. Okay. Kami sayang mamamu.